Di Stadium Hang Jebat pula, Melaka United MUFC Sekadar Seri tanpa jaringan menentang Seri Pahang FC. Ia merupakan kali ketiga berturut-turut MUFC mencatat keputusan seri sejak perlawanan pertama menentang Sabah FC 6 Mac lalu. Skuad kendalian Zainal Abidin Hassan seringkali tersasar apabila beberapa serangan gagal memberi mata kepada pasukan tuan rumah. Peluang tiba pada minit ke-25 untuk menjaringkan gol. Namun, sepakan Wan Zaharul Nizam Wan Zakaria atau Kecik tersasar sekaligus menghampakan skuad hijau putih untuk mencatat mata. Pelawat terus menggasak apabila gawang MBFC nyaris diterjah pemain tengah Pahang, Muhammad Bakiuddin Syamsuddin pada minit ke-38 namun tersasar. Babak kedua perlawanan menyaksikan kedua-dua pasukan tegang dalam usaha mencatat jaringan namun cubaan demi cubaan tidak membuahkan hasil. Aksi malam tadi juga menunjukkan beberapa episod kecederaan apabila penjaga gawang Seri Pahang FC, Muhammad Helmi Eliza Elias terpaksa ditukar pada babak pertama permainan akibat kecederaan yang dialami.